السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah Taala masih beri kepada kita peluang kesempatan untuk meneruskan perbincangan kita dalam tafsir surah Rum. Kita sudah berada pada penghujung surah Rum. Bagi tuan-tuan Miki Tafsir Ibnu Katsir, turun pada jilid yang ke-7, muka surat 260, ayat 55, 56 dan 57. A'udzu billahi rajim. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimun ma labithu ghair sa'ah. Kadzalika kanu yufakun. Wa qala alladhina utul al 'ilma wal iman laqad labithtum fi kitabil الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون صدق الله العظيم dan pada hari terjadinya kiamat bersumpahlah orang-orang yang berdosa mereka tidak berdiam dalam kubur melainkan sesaat sahaja seperti demikianlah mereka selalu dipalingkan dari kebenaran dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan dan keimanan mereka berkata kepada orang-orang kafir sungguhnya kamu telah berdiam dalam kubur ini menurut ketetapan Allah sampai hari kebangkitan maka inilah hari kebangkitan itu akan tetapi kamu selalu tidak meyakininya maka pada hari itu tidak bermanfaat lagi bagi orang-orang yang zalim permintaan uzur mereka dan tidak pula mereka diberi kesempatan untuk bertaubat lagi nampaknya kita telah menuju ke penghujung surah Rum surah yang menceritakan tentang kemenangan kemenangan ini akan ada nokta akhirnya maka demikianlah kita dapat lihat penyusunan ketersusunan kehebatan keserasian pemulaan dengan penghujung dia punya matlak dan juga khawatim suar ini antara kehebatan perbuatan kalam Allah SWT dalam satu surah ini turunkan. Seperti disebut oleh Imam Azhar Qashir dalam Al-Burhan fi Ulumi Al-Quran pada menyatakan tentang khawatir maksuar. Kita akan lihat bagaimana cantiknya jalinan permulaan dengan penghujung surah iaitu menjurus kepada satu perkara. Benarlah kata-kata Sheikh Dr. Farid Al-Ansari pakar tafsir dari Maghribi itu bahawa penyusunan Al-Quran ini mempunyai satu pokok syajarah azimah. Pokok yang hebat ini adalah akidah dahan ranting menyempurnakan bincangan contoh tamsilan yang dibawakan. Seperti contoh contohnya pernah saya bawakan kepada tuan-tuan bagaimana Allah SWT membawakan satu surah itu di hujungnya merupakan penutup dan dia merupakan satu rumusan ulasah kepada apa yang dibawa contoh yang dapat kita lihat di sini permulaan surah yang menceritakan tentang kalahnya tentera Rom dan kemenangan mereka semula yang akan datang walaupun tempoh itu 8 atau 9 tahun seperti yang telah kita uraikan dalam kalimah bidu'un yang merujuk kepada angka antara 3 hingga 10 itu ataupun 2 hingga 10 itu maka kita dapat lihat di hujung ni kembali menceritakan bagaimana singkatnya satu waktu walaupun manusia uh, merasakannya cukup panjang. Percaturan di sisi Allah dalam tadbirannya memang cukup menarik untuk kita lihat. Semuanya pasti berakhir. Seorang raja yang melakukan kezaliman kepada rakyatnya, pada kita fikir sampai bila aku bertindak seperti ini. Marah tak tentu gaya dan sentiasa menindas orang, menzalimi orang. Maka dia berkata kepada seorang salihin di kalangan menterinya, tolong buatkan satu untuk better supaya mengingatkan kehidupan yang singkat ini. Supaya setiap kali nak buat satu kejahatan, nak buat satu perkara berfikir, akhirnya tetap ada ilahil amru min qablu wa min ba'd Allah SWT yang menentukan segala perkara itu menunjukkan kepada kita ibarat bola ibarat roda ada waktu di atas ada waktu di bawah maka akhirnya wazir yang salih ini berisi khara berisi syara akhirnya timbulan hatinya untuk buatkan sang raja ini sebentuk cincin cincin atas apa cincin itu dibuat rupanya pada cincin itu dipahat perkataan semua benda akan berakhir sesuai dengan firman Allah SWT di sini ilahil amru min qablu wa min ba'd semua perkara itu akan berakhir maka dihadiahkan kepada si raja yang menyebabkan si Ali dia memakai apa sahaja tindak kanya dia melihat apa jinjin itu tertakluk hatinya tunduk jiwanya menyedihkan semuanya akan berakhir nikahlah dibawa oleh Imam Al-Ghazali berkaitan dengan kesudahan hidup yang sebenarnya akan berlaku jadi permulaan surah rum ini menceritakan satu kemegahan kehebatan baik pada parsi ke atau rum kemudiannya ke tapi di hujung ini Allah bawakan kematian bahawa semua itu berlalu dan semua itu akan ditangisi bagi mereka yang tidak mengisinya dengan kebaikan maka demikianlah indahnya permulaan dan akhiran mempunyai kaitan untuk mengingatkan kita pada pokok yang asal ini perbincangan yang asas ini iaitu akidah baik ayat yang telah dibacakan ni ayat 55 hingga 57 kalau kita perhatikan kataan yang dari surat kiraatnya a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimun ma labithu ghaira sa'ah kadzalika kanu yufakun sampailah kepada ayat fa yawma idzin la yanfa'u alladhina zalamu ma'dziratuhum wa la hum yusta'tabun la yanfa'uni dibaca juga dalam kiraah yang lain la tanfa'u sama saja maknanya kalau la yanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum dan juga la tanfa'u ma'ziratuhum, ni ya sudah bahasa Arab dari sudut ta'nif dan juga tafkir fi'il ini bila dipisahkan maka ia menjadi bab mentazkir atau mentaknifkan, kan ada hukum jawas iaitu keharusan menggunakan dhamir muannas ataupun muzakkar ni kalau kita belajar bahasa Arab saya amat menggalakkan tuan-tuan tuan-tuan tuan nak belajar bahasa Arab untuk kaedah yang terbaik ada satu kaedah yang dipakai digunakan oleh negara Saudi yang ramai yang telah dapat manfaat daripada itu belajar menggunakan kaedah ala Arabia Lil Jami' AFA Arabic for All mempelajari di sini membantu untuk kita menguasai bahasa Arab dalam masa yang singkat bila kita ikut kaedah yang betul supaya kita memahami walaupun nahu ni jangan jadikan dia penghalang untuk kita belajar bahasa Arab tapi dalam masa yang sama tidak boleh diabaikan kerana keindahan kesenian keserasian pemilihan perkataan Al Quran amat mendalam jika kita kaji dia seluruh aspek ini jadi bila kita lihat di sini wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimun ma labithu ghaira sa'ah ini merupakan satu bentuk jinastam itu Allah mula berkata saah kata az dan tafsirnya perkataan saah yang digunakan di sini adalah merujuk kepada al-qiyamah summiyat bidzalika li'annaha taqumu fi akhir sa'atin min sa'ati dunya atau li'annaha taqa baghtatan wa badihatan kama taqul fi saah liman tastajiluhu jadi perkataan saah ni disebut demikian kerana ia merupakan waktu yang terakhir saat ah ni kita anggap sebagai detik-detik terakhir daripada kehidupan dunia maka ni dipanggil sebagai babu taglib satu bahasa belajar dalam bab taglib ni, sebagai contoh kita pergi basuh kereta lah, sebut dekat tukang basuh tu, ni basuh luar dalam eh, takkan dalam kereta dengan cushion yang pun nak kena basuh, nak kena sental dengan air juga, tidak begitu, kita sebut basuh luar dalam, maknanya dalam tu vakum cukup lah, maka ini ada satu bab dalam bahasa Arab, kalau kita belajar bahara, adalah perkara semikian yang kita pelajari, jadi penggunaan sa'ah yang disebut dalam Quran ini bab taglib merujuk kepada saat-saat terakhir daripada kehidupan, kerana dia akan berlaku dalam keadaan semua orang tidak bersedia menghadapinya, telah kita belajar di dalam surah Yasin yang lalu sampai nak tausiah pun nak bagi wasiat pun tidak boleh untuk mengatakan tuan-tuan Alhamdulillah dengan kerjasama Aikim dengan tim yang bersungguh-sungguh kita berjaya menerbitkan Tadabur Surah Yasin dan begitu juga Tadabur Surah Fusilat yang telah kita bincangkan dalam bayung Al-Quran tuan-tuan boleh dapatkan daripada Aikim Shop mudah-mudahan bantu kita untuk menghayati semula detik-detik kita belajar di dalam bayung Al-Quran ini jadi alangkah indahnya kalau kita dapat memahami dapat mentadaburnya Tadabur itu tafsirlah dia merupakan satu marahlah selepas tafsir iaitu melihat memakai ayat-ayat itu untuk kehidupan kita sendiri supaya dapat mengamalkannya baca, faham dan amal jadi kembali kepada sifat si kafir ini mereka masakan kehidupan dunia itu begitu singkat tak sempat nak buat apa-apa padahal kita telah pelajari kehidupan para ulama seperti Abu Suja yang saya sebut pada tuan Imam Abu Tahir Tabari dan telah kita pelajari apa yang dikatakan oleh Ibn Rajab Al-Hambali dalam kuliah yang lalu bagaimana kehidupan para salihin para muslihin ini maka setiap detik adalah peluang untuk melakukan ketaatan kepada Allah SWT jadi persesuaian ayat ini kalau kita lihat ia memaparkan dalil dan bukti dalam penciptaan manusia penciptaan yang pertama yang menunjukkan kepada kebangkitan semula kemudian Allah menceritakan tentang ihwal perkara-perkara perihal ba'as iaitu kebangkitan semula apa yang terjadi pada hari kiamat dialog di antara para mukminin dengan para kafirin yang menampakkan kejahilan dan ketidaktahuan mereka tentang kehidupan dunia yang telah pun berlalu yang ditangisi dan disesali tapi tidak ada peluang untuk kembali kepada itu kerana kita juga telah pelajari perkataan la maraddalahu tidak ada peluang untuk kembali ke dunia pada waktu itu kamu menangis tangis sandara saya pun tidak akan berlaku dikembalikan kamu ke dunia untuk memperbetulkan segala kesilapan kerana waktu diberikan telah pun berakhir tak ada nama masa, -masa yang untuk pulang ke situ balik semula jadi ini menampilkan tentang kebodohan kejahilan bahawa di dunia dahulu menyembah hawa nafsu tidak mau ikut fitrah yang Allah jadikan dalam dunia inilah dalam dunia dengan peluang yang diberikan dengan berbagai cara orang masuk Islam Islam pada hari ini bagi sebaran maklumat ini ditularkan tapi semua itu tidak berguna bagi mata yang telah pun dibutakan dan telinga yang telah dipekakkan yang telah kita pelajari ciri karakter yang dari psikologi ini patut membangkit kerana tahu pada manusia tentang perutusannya di muka umum. menarik sekali kata-kata yang dikemukakan oleh Dr. Sulaiman Al-Lahim dalam buku beliau yang bertajuk Amun Rahman di quran saya baca juga untuk tuan-tuan bahawa innal insighala billahi wal ma'asi wa tiba'a syahawati wal malad tazhibu barakatul umur bahawa kesibukan dengan perkara lahu dan juga perkara maksiat dan perkara mengikut syahwat ini dan kelazatan dunia, dunia yuzhibu barakatul umur akan menghilangkan keberkatan umur sebab itu pesan daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu dalam hadis sahih Bukhari dan juga Tirmizi Ibn Majah dan lain kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin jadi langkau di dunia ni ibarat seorang perantau ataupun orang yang musafir dan beliau berkata idza amsayta fala tantadhi sabah wa idza asbahta fala tantadhir al masa wa khuz min sihatika li wa min hayatika kalau kamu berada pada waktu petang saudara jangan tunggu waktu pagi kalau kamu berada waktu pagi jangan nanti kalau waktu petang ambillah kesempatan dengan sebab kesihatan yang Allah beri pada kamu sebelum datangnya penyakit dan kehidupan kamu sebelum kematian kerana semua orang yang mati itu menangisi dan minta dikembalikan tapi semuanya sudah tidak berlaku lagi jadi si kafir ini merasakan alangkah ruginya bahawa semua telah berlalu dan tidak ada peluang lagi untuk improvise diri memperbaiki di mana-mana kekurangan jadi bila kiamat ini terjadi Allah membangkitkan manusia ini telah kita bincangkan dalam surah Yasin yang lalu ya wa ilana mab'afana min marqadina serakahnya siapalah yang bangkit kami pada waktu seperti ini tentu boleh lihatnya surah yang ini ada saya kemukakan dan tadabbur surah Yasin yang telah diterbitkan bersama dengan Aikim mudah-mudahan buku ini dapat memberi kefahaman kepada yang telah membaca surah Yasin puluhan tahun menghafalnya bahawa manusia ini bila dibangkitkan dari kubur mereka mengalami berbagai bentuk kengerian kerana dalam kubur kubur tu dah puas kena seksa lah tapi bila membayangkan akhirat dan dibuka lorong ke akhirat itu nampak seksa akhirat itu jauh lebih pedih dan dahsyat maka mereka mengatakan kalau begitu stay kat sini lagi baik lah itu sebab mereka mengatakan yang telah kita bincangkan Ya Allah ilana memba'athana mimal qadina siapa yang bangkitkan kita daripada tempat tidur ni ni seksa dan kubur ni macam-macam dengan ularnya dengan jengkingnya dengan apinya tapi masih lagi mereka berharap kekal kat situ memandangkan perbezaannya dengan suasana akhirat yang lebih dahsyat maka orang-orang kafir dan pendosa ni dan telah kita pelajari sebenarnya kataan Hilfun dengan Qasam bezanya, bersumpah bahawa mereka tidak tinggal di dunia, melainkan sekejap je. Ya Allah, kenapalah sekejap sangat kat dunia, kami tak sebab bertaubat, Ya Allah, kami nampak kejapan yang kembali kanan ke kami, ya Allah tak adil lah, kau beri pada kami dunia sekejap sangat, betul kanan hukum kami, maka demikianlah kata-kata si kafir pada hari yang sudah tidak memberi manfaat apa-apa pun segala alasan yang dikemukakan, mereka mengemukakan protes macam ni, kerana alasannya tidak ada waktu yang cukup, kerana kelalaian, kealpaan mereka dan tak punya kesempatan untuk masuk Islam. Ini menjadi dalil yang jelas tentang pendeknya masa dunia yang kita lalui ini bandingkan akhirat. Bahawa orang yang terancam dengan keburukan dan azab menganggap masa kehidupan kat dunia yang lalu ini terlalu pendek. Sebaliknya orang yang memperoleh kebaikan, nikmat dan pahala sesingkat mana pun kehidupan kat dunia, dia merasakan terlalu panjang. Tak sabar dia nak kembali kepada Tuhan. Jadi kadza digaka nu yufakun. Sebagaimana mereka terpaling daripada fakta yang sebenarnya tentang jangka waktu mereka tinggal di dunia seperti demikian itu pula Bilalah mereka dipalingkan di dunia dari perkara yang hak kepada perkara yang batil dari kebenaran kepada pembohongan. Jadi perkataan ini digunakan oleh Allah di sini kadza nu yufakun. Maka demikianlah si kafir ini merasakan waktu yang berlalu itu sudah pun tidak berpeluang mereka merayu kepada Allah sedalah untuk kembali walaupun hakikatnya tidak akan berlaku lagi perkara seperti itu kepada mereka tidak mungkin mereka dapat dikembalikan. Kaf ni kalau kita belajar dia merupakan kaf di tashbih. Maksudnya bahawa mereka ni berbohong dalam sumpah dan perkataan mereka bahawa mereka tidak tinggal di dunia melainkan sesaat sahaja juga bahawa mereka ni terpedaya dan terbuai dengan fatah morgana kehidupan dunia kesenangannya kenikmatannya syahwatnya ni perkara yang dijelaskan dengan tujuan supaya mereka mengetahui menyadari perkara tersebut sehingga barangkali masih ada peluang untuk mereka bertawabat kepada Allah SWT ingat ya setiap kali ancaman seperti ini sampai dengan bahasa yang tegas yang Allah gunakan tidak ada yang tidak bukan psikologi Quran yang telah kita pelajari adalah untuk menjemput memujuk mengajak dengan cara reverse psikologi kepada mereka supaya mereka datang kepada hidayah Allah SWT bisikan-bisikan fitrah ni yang beberapa kali telah ditekan dengan fitrah dan saya akan sebut dalam kuliah akan datang bagaimana perkataan takumu itu berulang beberapa kali Yang surah ini perkataan qayyim ini semua berasal perkataan kawama dan kita berdoa satu doa yang wajib setiap hari sekurang-kurangnya tujuh belas kali kita mohon untuk istiqamah ingat tak tuan-tuan nanti kita akan hurai dalam kuliah akan datang Wallahu a'lam. wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa, wa sallam walhamdulillahi وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته